Okay, pada lecture study electric dari BEE1 trigonometrik B0800. Jadi untuk soalan yang saya dapat dari study adalah soalan 4 yang berbunyi a registered electrical wiring installed and an electrical wiring for space for install residual current circuit breaker RCCB rating 30 mA for water heater in the box. Thus, the wireman follow the principle based on the current electrical regulation and please elaborate related regulation. Jadi untuk soalan ni dia menerangkan bahawa seorang wireman memasang RCCB rating 30 mA untuk water heater di dalam tandas. Jadi soalannya adalah adakah wireman itu mengikut prinsip berdasarkan peraturan-peraturan elektrik, dan minta untuk saya mengelaboratnya lah. Jadi untuk soalan yang pertama adalah what number of regulation related. Jadi number of regulation related dari sini kita boleh ambil dari buku ST guideline lah. ST iaitu Suruhanjaya Tenaga, iaitu Energy Commission tahun 2008 punya edisi. Pada chapter 6 Electrical Accessories, section 6.1 pada klausa yang ke-7 yang menyatakan bahawa electric wire heaters is divided into two types, namely instantaneous water heaters and stored water heaters. Jadi terdapat dua jenis water heaters, iaitu instantaneous water heater, iaitu air yang direct panas, dan juga air yang disimpan dalam storage punya lah. Jadi yang pertama dia mengatakan bahawa instantaneous water heaters should be equipped with a two-pole control switch and its own residual current device. Storage water heaters shall be installed with an isolator and its own RCD. Dan juga water heaters yang melebihi 3 kW sepatutnya dipasangkan pada 20 ataupun 30 M RCB ataupun RCCB dengan switch yang berasingan lah pada RCD tersebut. Jadi gambar yang sebelah kanan ni menunjukkan bahawa screenshot, iaitu bukti saya screenshot daripada ST guideline tahun 2008 punya edisi yang menyatakan bahawa seperti yang saya nyatakan tadi pada muka surat 25 dan juga 26. Jadi dari sini kita boleh nampak bahawa antara kesalahannya adalah RCCB ratingnya yang diberikan 30 mA yang bagi saya terlalu kecil daripada yang sepatutnya kita tengok based on Energy Commission 2008 guideline yang menyuruh pemasangan water heater sama ada jenis yang direct panas ataupun yang disimpan, sepatutnya digunakan RCCB-nya adalah 20 ataupun 30 M. Antara kesalahan yang seterusnya adalah RCD ataupun RCCB is placed in the bathroom. Jika kita tengok balik pada soalan dia, menyatakan bahawa in the bathroom. Jadi tidak sepatutnya lah RCD ataupun RCCB itu diletakkan di dalam bilik air. Sepatutnya RCD ataupun RCCB itu diletakkan di luar bilik air sebabkan atas faktor keselamatan pengguna sendiri. Jadi sebab kita tak tahu siapa yang menggunakan dalam bilik air itu, ahli keluarganya. Kalau orang dewasa mandi, kita boleh consider lagi lah, consider yang penggunaan air itu adalah. Tetapi kalau kanak-kanak yang mandi, kita tak tahu macam mana dia digunakan air dalam bilik air itu. Jadi RCCB ataupun RCD itu tidak sepatutnya diletakkan dalam bilik air lah untuk mengelakkan perkara yang tidak diingini berlaku. Yang seterusnya adalah what is your next
next action in order to prevent this from happen to our society and environment if related. Jadi bagi saya, benda ini memang patutlah dan wajar sangat-sangat untuk komuniti, untuk dijadikan sebagai pengetahuan umum. Tak kisah sama ada orang tu belajar ataupun tak belajar untuk bab-bab ini, tapi sebagai seorang pemilik rumah ataupun penduduk rumah, sepatutnya kita ada kesedaran diri tentang perpasangan elektrik ni. Jadi jika saya mempunyai kuasa dalam bidang ini, saya mungkin akan menjalankan satu event, mengorganisasikan satu event untuk kempen kesedaran terhadap penduduk-penduduk setempat. Tak kisah sama ada penduduk taman itu adalah penduduk rumah banglo besar ataupun rumah flat kecil, rumah biasa ataupun rumah semidi, untuk menentukan kesesuaian penggunaan single phase ataupun three phase di dalam rumah tersebut. Jadi kalau macam rumah besar macam banglo ataupun rumah semidi, sebaiknya kita gunakan tiga fasa. Tapi kalau macam rumah kecil, setakat rumah pangsa ataupun rumah flat biasa tu, tidak jadi masalah lah untuk menggunakan single phase. Boleh je kalau ikutkan untuk rumah banglo gunakan single phase, tapi bergantung kepada load yang digunakan di dalam rumah tersebut. Sebab kebiasaannya rumah banglo ataupun rumah-rumah besar akan menggunakan load yang lebih tinggi, jauh lebih tinggi daripada rumah-rumah yang kecil. Jadi kita menyarankan untuk penggunaan penggunaan three phase adalah lebih baik untuk mengelakkan daripada kabel itu cair ataupun short circuit ataupun perkara yang tidak diingini lah. Jadi untuk kesedaran pengguna sendiri, untuk menjaga keselamatan diri dan juga ahli keluarga di dalam rumah, dan juga mengenal pasti jenis pemasangan elektrik di dalam rumah sebelum kita membeli rumah tersebut. Sama ada RCCB-nya, kedudukan RCCB, keselamatan anak-anak kalau ada anak kecil. Jadi itu semua perlu dititik beratkan lah. Jadi itu saja daripada saya. Sekian, terima kasih.